Sama. Thank you. Mantap sister, semakin meski. Kenapa lah? Susah-susah aja. Oh ni kan. Kelas. Tolong bah. Ayo nah. Boleh mati pada. Wah. Rasa baik geng eh. Gila bahan su tu guys eh. Selepir. Apinya terus main guys. Oh. Lemak. Wah. Blast. Mana goy. Banyak gaya man. Nasib baik man eh. Kalau tak saya kena beku geng tadi. Oh, sabarlah man. Emot-emot bah guys, emot-emot. Kasih emot-emot bah dulu guys. Ada orang cakap kau tak mandi 3 hari betul ke? Mana ada geng? Mandi bah guys. Siapa bah cakap saya tak mandi geng? Sini bawa teliak aku. Duduk. Duduk. Mana goy? Oh, lebir. Mantap, pantai. Bruno ni men. Kasi tahu Bruno. Bruno mas. Waduh, matikan kita dok. Alamak, kenapa badan ni. Waduh, gelaknya lah men. Mau mencuba kill gengit rupanya guys eh. Tapi guys, motor masih dok. Oh betul kan? Iya awal geng. Oh kira tu awal guys. Sekarang awal guys eh. Kau lah yang terawal bagiku. Bodoh. Mana nak masuk ni? Ya yeah. Ni goy. Ni goy. Ni goy. Gila elemen. Okey dapat. Hai awal hari now Lia awal. Hai juga. Selamat malam guys ya. Sampai subuh bagi kita men. Sampai subuh ke. Tak tahu lagi. Aduh jaduk. Perform dulu men. Lorong gaduh dua atas. Ini kali men. Sampai lagi. Let's go. Aduh, bentes bagi. Udah bentes tu. Gilanya geng Neymar tu. Yo. Aduh, salah combo. Salah combo geng. Apalah guys. Okey lah tu geng. Walaupun salah combo bisa main bah guys ah. Mantap. Sabar men. Thank you memasukkan air. Salam dari Sarawak. Mantap gua channel dia bang. Mantap bang. Salam juga. Salam saya kamesan kita ya. Weh, mending goy. Di atas betul. Ini bahaya men ni.
Aduh, tak mati pada. Ya ampun. Bruno tu. Sorok Bruno tu. Jamin, jamin. Nak suri dia tu. Nice. Ah. Ah. Thank you, Jump Krul, for 30 stars. Semoga meski Jump Krul. Load lah kita, Ben. Load bye guys. First game ni kadang-kadang bahaya, man. Orang cakap. Okay. Oh, dia baru masuk tu, man. Uish, nasib baik je ni. Tolong tu. Bang! Dia nyegusin saya. Kena. On top. Aduh lah orang. Saya ada orang itu. Oh. Apa ni, men? Apa? Oh. Sakitnya lagi. Waduh, dia lari pula, man. Haa. Tahu betul dia sepak. Tahu. Si Chow tu, bagi ingat. Jelek lah, bagi Chow tu, man. Uish. Nice. Tahu tak, tahu tak? Oh, wow. Eh. Tolong! Sakit pada tu. Masa baru. Bisa ada ni tu. Dekat hati lagi. Awal-awal membantai. Ya, sudah dibantai je, ingat. Macam tu lah guys kan. Mantap. Jom kau ya. Eh, tahu. Ya ampun. Wih, nafsunya lah aku. Mengejar kill lah guys ha. Dah perasan man. Tiba-tiba guys tahu dekat bawah tu. Wah. Seru body gang. Seru. Sabar man. Sabar. Tunggu lagi. Bayu ni men. Bayu. Load. Load tu. Salah Pak M. Eh, kenapa dia terbang ke sini, men? Tolong! Eh.
Mantap. Menang, Ba. Load, kita load, Ba. Load, load. Load, load, load. Jauh, Ba, main dia terbang tadi. Oke. Comeback is real, guys, ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Asrin, what up, Bas? Sabar, men, sabar, men. Semula, Bas, semula, men, semula. Waduh. Wah, ini aja. Nice. Langsung dah. Meninggoy. Kelas. Endo N, N, menang apa? Hey, boleh N bagi terlek terlek lah bang. Hey, yo, kenapa nak loot juga, mami? Ini nak bagi seru balik sendiri, geng. Tak apa, tak apa, kita ikut je, geng. Sabar lah duk. Baik. Sabar duk. Boleh menang bah tadi, geng. Itu dah. Listri tu buat. Buat seru, geng, rupanya. Sabar lah duk. Kita santai-santai lah, guys, eh. Godok, godok. Cepisan, men. Kelas! Savage. Aduh. Pilih ini, duk. Bye-bye. Wedi. Kelas, men. Retri, menang bagus tak? Bukan kaleng-kaleng bos. Tim ke BI pelik lau Leo, pelik gengnya. Tapi tak bagus tak? Kemenangan akhirnya guys tak? Walaupun seru, tapi santai. MVP, saya akan memberi korang MVP untuk anda guys tak? Tapi boleh kalah bah tadi sebenarnya kan. Woi. Sakit ni.